Cepat sikit. Yeah. Terima kasih. Sila pergi kantang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Datuk Speaker. Saya ingin mengambil bahagian di dalam perbahasan berkenaan dengan Akta Perbadanan Harta Intelek Malaysia Pindaan 2017 untuk kita membincangkan bagi membolehkan kuasa supaya perbadanan ini dapat menubuhkan syarikat. Sebagaimana yang kita maklum bahawa kewujudan akta ini ialah sebagai satu penghormatan terutama kepada mereka yang mencipta dan mereka yang memulakan menghasilkan satu jenama ataupun produk. Ia merupakan satu bentuk pembelaan kepada mereka yang memulakan ini. Dan kita tengok kadang-kadang perkara ini banyak berlakunya tentang ciplak ataupun peniruan yang menguntungkan pihak kedua ataupun pihak ketiga, sedangkan orang yang mencipta ataupun mereka yang memulakan ciptaan ini tidak mendapat apa-apa keuntungan. Contohnya seperti banyak kadang-kadang kita lihat seperti mana buku. Apabila buku yang ditulis merupakan pasaran dianggap sebagai best seller, maka di situ adalah di kalangan mereka yang bertindak untuk melakukan satu jenayah, iaitu melakukan perbuatan yang tidak sepatutnya berlaku. Alhamdulillah pada hari ini kita nak bincang berkenaan dengan bagaimana untuk membolehkan perbadanan ini menubuhkan syarikat. Persoalan saya di sini timbul beberapa perkara yang boleh dibincangkan. Apakah selama ini apabila ditubuhkan syarikat, sudah tentu yang kita fikirkan ialah kos yang akan melibatkan terutama untuk memberi kepada elang-elang, kepada direktor dan sebagainya. Yang saya bimbangnya ialah ia akan membebankan kepada kerajaan. Ini satu perkara yang perlu difikir kerana selama ini trend yang berlaku. Syarikat apabila ditubuhkan, ketika rugi maka ia akan kembali kepada kerajaan. Waktu untung maka ada pula individu-individu yang berminat, seperti mana kes PLUS pada hari ini yang kita tengok, sudah ada individu-individu yang berminat untuk mengambil alihnya tadi. Sebab itu kita tidak hendak apabila penubuhan syarikat ini juga ia mengulang kes yang sama. Yang kedua, apakah dengan tidak menubuhkan syarikat ini sekarang ini, apakah tidak adanya efisiensi dari kalangan pegawai-pegawai yang untuk nak mengawal harta intelek daripada diceroboh? Yang ketiga ialah apakah apabila tubuhnya syarikat ini, saya bimbangnya apabila matlamat penubuhan syarikat ini ialah untuk membolehkan tidak bergantung banyak kepada kerajaan, saya bimbang apabila tubuhnya syarikat ini pula, kos untuk pendaftaran paten dan juga dagangan ini akan meningkat. Kerana sekarang ialah di antara RM700 saja untuk dalam masa 10 tahun yang didaftarkan. Kita bimbang apabila tubuhnya syarikat untuk menghasilkan keuntungan tersendiri, maka menjadi bebanan kepada pihak yang hendak mengambil paten ini. Tuan Yang Dipertua, yang akhir sekali ialah apakah bentuk kesedaran yang telah ditanam, terutama saya bimbang kerana kita lihat banyak usahawan-usahawan kecil yang ada pada hari ini, mereka mencipta. Seperti contohnya ada kita lihat setengah-setengah di kampung-kampung, mereka membuat ciptaan seperti mana pedang ataupun pisau ataupun apa parang dan sebagainya yang mereka lakukan dengan secara tersendiri dengan harta daripada kemahiran warisan mereka. Tapi malangnya mereka tidak tahu bagaimana untuk nak paten ini didaftarkan. Mungkin atas kesedaran yang tidak ada kepada mereka, dan sebab itu perlukan kepada pihak kementerian supaya memberikan kesedaran terutama dari kalangan
usahawan-usahawan kecil kita. Akhir sekali ialah seperti mana disebutkan oleh Kuala Selangor tadi, yang saya tengok hari ini banyak kes-kes yang melibatkan orang yang meniru ataupun yang telah pun menceroboh pattern dan juga trademark. Contohnya seperti mana copyredic yang ada di pasaran hari ini sudah pun ada yang ditiru sebiji kulit apa nama dari segi bungkusannya, tetapi segi kualitinya berbeza. Persoalannya, adakah perkara ini telah diambil tindakan oleh pihak kementerian terhadap mereka yang telah melakukan pencerobohan terhadap perniagaan orang lain? Terima kasih kepada Datuk Speaker. Ya, Kuala Kangsar. Terima kasih, Yang Di-Pertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai sebuah kerajaan yang bertanggungjawab dan menerima bahawa sesuatu industri itu harus serentak dengan usaha dan polisi dan dasar negara, maka usaha yang lebih terhadapan dan realistik harus diambil kira pembangunan yang pesat di peringkat global. Pindaan ini adalah suatu usaha kerajaan yang berpandangan jauh dan realistik yang menuntut penyelarasan seiring ekonomi global demi meletakkan keupayaan inovasi negara antara pemangkin kepada pembangunan mampan. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada kementerian kerana daripada 127 negara, Malaysia diletakkan di kedudukan yang ke-37 di Global Innovation Index setelah 81 indikator digunakan untuk menentukan